buat harga perintah maju kerja mereka di Ukraine. Kini kedai kesin kembali kong kerja mereka. Kui kapling tema jumpa US Air Force kalau tapi kita rela membuat kalau Harwood si Ukraine. Hak ni kapling larai ki helmet, ki suloi, ki fast aid kit membuat kumjuru dari kita rela dunia dengan di Jepun ya kerja Ukraine. Kini kadai kesian bani kong bekerja mereka membuat penkit lagi kita tema jumpa kui lan di jumpa kerja Jepun membuat di ajang Arab si kerja Ukraine. Kini kapling tema berkepada ruka pling kita jumpa kerja mereka. Kalau misuan kerja mereka pandai cakap Airbus jumpa Tokyo, pandai kilang kita tema bela dunia dekat di Jepun. Nang tak kini kapling, kasami nak kini kiri, membuat Hollywood si Ukraine. Kini kapling C-17 jumpa US Air Force. Kalau bangkit ada nyuk nyutan kita. Hak aja aja keran ya sama sudah tu Jepun. Ulaong. This is the US Japan Alliance in action. These supplies, donated by the government of the Japan on a United States aircraft to help the brave citizens of Ukraine in their fight for their freedom and against Russia. Kini kita bela dunia dekat Jepun bekerja Amerika, link pakai United Aircraft. Kadai bendera bikin Rusia rujung ke Ukraine akan ketemu. Namun tak kecing lalu percaya ke Rusia, membalam kemat Vladimir Putin. Kau boleh sebuah.